Kementerian Kesihatan tidak akan terburu-buru sebaliknya melaksanakan kajian menyeluruh sebelum mewajibkan 12 suntikan vaksin dalam program imunisasi kebangsaan untuk bayi dan kanak-kanak. Menurut menterinya, Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, kajian tersebut meliputi sesi diskusi dan penerangan dijangka selesai tahun ini. Objektif kajian bagi mendapatkan maklum balas daripada pihak berkaitan terutamanya ibu bapa mengenai pelaksanaannya. Dan kita tidak juga mau rush into enforcing atau menjadikan ia mandatory atau compulsory atau statutory. Tetapi kita mahukan apabila kita membuat keputusan itu, there is buying in, ada kesungguhan dan komitmen rakyat seluruhnya, terutama bagi parents. Ya, parents should understand that if they do not immunize and vaccinate their children, mereka itu sebenarnya adalah berpotensi untuk mengalami apa yang telah berlaku di Johor Bahru Baru. Beliau memaklumkannya dalam sidang media selepas merasmikan unit rawatan rapi ICU dan unit rawatan rapi neonatal NICU di Hospital KPJ Damansara. Datuk Seri Dr. Zulkifli sebelum ini memaklumkan kementerian sedia mewajibkan sekurang-kurangnya 2 daripada 12 suntikan vaksin dalam program imunisasi kebangsaan untuk bayi dan kanak-kanak di negara ini. 2 vaksin berkenaan ialah MMR bagi menangani demam campak, beguk dan rubella, manakala vaksin difteria untuk mencegah jangkitan penyakit kaki, tangan dan mulut.